Hai, Assalamualaikum. Okay, saya Dr. Aliza dari Alia Medical. So, hari ni saya nak share tentang growth hormone. Apa tu growth hormone? Growth hormone atau nama lain dia adalah somatotropin. Okay. Dia adalah hormon protein yang fungsinya adalah untuk stimulatekan pertumbuhan dalam badan manusia. Okey, ia juga penting untuk semua organ-organ badan manusia. Dia terdiri daripada 191 amino acid. Okey. So apa fungsi growth hormone? Kalau kita dengar nama dia pun growth. Growth tu maksudnya pertumbuhan kan. So efek dia, fungsi hormon growth hormone ni adalah untuk membentuk atau building up dia membentuk atau tulang ataupun protein untuk membentuk otot-otot kita. Okay, so dia mempunyai efek anabolik iaitu building up dan menghasilkan tulang-tulang, menguatkan kita punya tulang-tulang. So kalau pada kanak-kanak fungsi growth hormone ni adalah untuk tumbesaran mereka. Okay, so bila growth hormone cukup, kanak-kanak akan membesar dengan baiklah. Okay, so kalau kita tengok pada protein pula, dia menghasilkan protein iaitu sintesis protein. Dia maksudnya dia menolong dalam pembentukan protein. So orang yang mempunyai growth hormone yang banyak akan mempunyai otot-otot yang besar, otot-otot yang besar. Sebab tu kita tengok kalau bodybuilder kan, mereka ni ada yang mengambil injection growth hormone untuk besarkan otot, sebab dengan exercise saja agak lambat. So kadang-kadang mereka akan pergi dapatkan injection hormone, growth hormone. Okey. So yang ketiga, fungsi growth hormone ni adalah untuk meningkatkan lipolysis. Lipolysis ni iaitu pemecahan lemak. Okey. So bila kita banyak growth hormone, lemak kita akan dipecahkan dengan senang. So orang yang banyak growth hormone, dia tak gemuk, dia akan hilang dia punya lemak sebab growth hormone berfungsi untuk menolong dalam pemecahan lemak. Okey. So yang keempat pula, growth hormone juga membantu dalam imun tubuh badan manusia. So kalau growth hormone kita banyak, kita akan jadi sihat lah. Okey. So kita tak mudah dapat penyakit. Okey. So apa pula jadi? Dia hormon ni dia kena macam balance saja kan. So kalau terlampau tinggi pun tak boleh, kalau terlampau rendah pun tak bagus juga untuk badan manusia. So kalau berlebihan, okey, kalau growth hormone kita berlebihan, kalau berlaku pada kanak-kanak yang masih boleh membesar, yang dia punya tulang masih belum tutup pada bahagian epiphyseal plate dia, so dia masih boleh meninggi kan. So kalau growth hormone ni banyak, kanak-kanak tu akan jadi terlalu tinggi. Kalau berlebihan sangat, dia akan jadi terlalu tinggi dan kita panggil keadaan ini sebagai gigantism, giant, macam gigantism. Okay, dia akan mempunyai tangan yang panjang, kaki yang panjang, sangat tinggilah biasanya. Okey, kalau berlaku pula growth hormone berlebihan pada dewasa, kalau dewasa kan kita tahu dewasa ni dia punya tulang dah tak boleh memanjang, kita buat apa pun dah tak boleh memanjang. Sebab apa? Sebab dekat epiphyseal plate tu yang untuk memanjang tu dah tertutup, tulang tu dah fuse, dia dah bercantum, so dah tak ada epiphyseal plate, so dia tak boleh memanjang dah. So kalau orang dewasa yang ada growth hormone yang berlebihan, dia akan menyebabkan tulang tu jadi apa orang kata, kembang lah, dia tak memanjang
secara ke atas dia akan kembang. Sebab tu kita tengok kalau pada dewasa dia akan kita panggil keadaan ni kita panggil akromegali. Akromegali yang mana kita akan nampak muka orang tu kan jadi besar, muka jadi besar, tangan, kaki jadi besar. Biasanya bila keadaan growth hormone ni berlebihan, saiz kasut akan bertambah, akan bertambah saiz kasut dan kita nampak dia punya rahang tu jadi besar, tulang pada bahagian kening, bahagian rahang akan menonjol ke depan, protruding ke depan, so dia akan jadi besar. Lepas tu kita nampak hidung besar, bibir tebal, apa lagi, gigi akan jadi jarang-jarang sebab bila rahang kita besar, so dah tentu gigi kita akan jadi jarang lah kan. Okey. Dan masalah ketiga pula, kalau growth hormone ni terlampau tinggi, berlebihan, seseorang tu boleh dapat penyakit kencing manis ataupun diabetes mellitus type 2. Okay? So growth hormone kita tak nak terlampau tinggi pun kita tak nak, rendah sangat pun kita tak nak. Okay. Dan yang keempat, bila kita ada growth hormone terlalu berlebihan, seseorang tu akan dapat weakness ataupun lemah pada bahagian otot atau muscle dia. Dia akan rasa lemah, dia akan rasa letih, letih pada dia punya muscle-muscle dia. Okey. Dan kalau kurang pula apa jadi? Okey. Kalau growth hormone ni kurang, okey, dah tentulah growth hormone kan untuk tumbesaran. So kalau pada kanak-kanak growth hormone dah kurang, dia akan mengganggu tumbesaran kanak-kanak tersebut. So dia akan jadi kecil lah, kedil. Dia tak meninggi. Dia akan jadi rendah, tak meninggi pada umur sepatutnya, pada tinggi sepatutnya. Dia tak meninggi. Dan kalau pada dewasa ataupun pada keadaan growth hormone ni terlalu kurang dalam jangka masa yang lama, dia akan efek pada tulang. Tulang kita akan jadi kurang padat, sebab growth hormone kan dia membantu dalam pembentukan tulang kan, dia membantu. So bila growth hormone rendah, kita akan dapat tulang yang kurang padat dan menyebabkan tulang ni cepat rapuh. Ini yang kita panggil sebagai osteoporosis. Okay? So tulang akan cepat rapuh, senang patah. Okay? So dan yang ketiga pula, kalau growth hormone kita kurang, kalau growth hormone kita kurang, apa jadi? Kita akan dapat lemak berlebihan. Sebab tadi kan saya dah cakap growth hormone fungsi dia untuk lipolisis, iaitu pecahkan lemak kan, dia membantu dalam pemecahan lemak. So kalau growth hormone kurang, lemak-lemak ni akan terkumpul. So dia ikutlah pada, kalau kita ni jenis yang banyak duduk, so kita akan nampak lemak akan terkumpul pada bahagian perut, pinggang, perut kan. So badan kita akan jadi gempal, tak kurus lah. Maksudnya susah kita nak buangkan lemak tu. Okey. So saya dah cerita pasal apa jadi kalau berlebihan growth hormone dan apa jadi kalau kurang growth hormone. Terima kasih yang join. Nusida Burhan, terima kasih. Assalamualaikum. Okay. So tadi saya dah cerita pasal bila growth hormone berlebihan apa yang kita dapat, dan bila kurang apa yang kita dapat. Okay. Kalau berlebihan tadi, macam saya cakap lah, untuk kanak-kanak dia akan dapat gigantism, jadi macam giant besar. Waalaikumsalam. Okey. So kalau pada dewasa dia akan jadi akromegali, iaitu muka jadi besar, tangan besar, kaki besar. Okey. Dan ada juga kalau growth hormone berlebihan, kita boleh dapat kencing manis. Okay.
So kalau kurang tu tadi dia akan ganggu pada pertumbuhan kanak-kanak tu, tak boleh nak membesar, tak boleh meninggi. Kalau pada dewasa dia akan jadi osteoporosis dan kita jadi gemuk. Bila growth hormone tak cukup, kita akan jadi gemuk. Kita akan tambah lemak-lemak dekat bahagian-bahagian seperti perut. So orang yang growth hormone kurang, kita akan nampak badan dia macam bulat dekat bahagian pinggang. Okey. So apakah faktor? So bila kita tahu growth hormone ni penting kan, kita kena tahu macam mana pula untuk kita tambahkan growth hormone ni, untuk kita tingkatkan penghasilan growth hormone. So sebenarnya kalau growth hormone dia tak ada dalam bentuk ubat seperti pil ke, tak ada tau. So growth hormone ni kalau secara semula jadi, kita boleh tingkatkan penghasilan growth hormone ni dengan cara apa? Biasa hormon kita meningkat dengan cara exercise kan. So first kita kena exercise, kita kena bawa, kalau kita ada anak-anak, kita bawa dia exercise, kita ajar anak-anak kita ni untuk keluar, exercise, Okey. Lepas tu kena ada tidur yang cukup, kena ada tidur yang cukup sebab growth hormone ni dia akan dihasilkan, disekretkan, maksudnya disekretkan, penghasilan dia ni dikeluarkan pada stage ketiga dan keempat tidur kita. Maksudnya masa kita baru nak tidur tu, baru nak lelap-lelap, tidur-tidur ayam tu, growth hormone tak terbentuk masa tu. Tapi bila kita dah deep sleep, kita dah lelap sangat kan, masa stage ketiga keempat tu baru growth hormone terhasil. Masa tu yang membantu untuk tumbesaran kan. Dia akan, kalau kanak-kanak membantu tumbesaran, dan kalau kita yang dewasa, pernah dengar tak kalau kita nak kurus kita kena dapat deep sleep. Sebab bila deep sleep, tidur yang nyenyak, masa tu growth hormone terhasil, so lemak akan dipecahkan. Sebab tu kadang kita pelik juga orang, kenapa waktu tidur kan, waktu tidur orang boleh jadi kurus. Orang yang cukup tidur dia boleh jadi kurus, tapi orang yang tak cukup tidur dia akan jadi gemuk. Berat dia akan bertambah-tambah. Okay? Sebab growth hormone. Okay? Growth hormone menolong. So yang ketiga, cara kita nak tambahkan growth hormone ni ialah apa dia? Siapa boleh teka? Okey. Yang ketiga, berpuasa. Berpuasa. Sebab tu dalam Islam sangat digalakkan untuk kita berpuasa kan. At least dalam seminggu kita buat puasa 2 kali. Macam Isnin, Khamis kita berpuasa. Sebab bila kita berpuasa ni banyak kelebihan dia. So salah satu adalah dia akan menghasilkan growth hormone dengan lebih banyak. Sebab bila kita berpuasa, gula dalam darah kita jadi rendah, so growth hormone akan dihasilkan. Sebab growth hormone ni berfungsi untuk meningkatkan gula dalam darah. So dia akan bekerja dekat hati kita. So so bila kita lapar, growth hormone akan terhasil. Okey. Dan yang keempat, yang boleh stimulate kita punya growth hormone apa dia? Hormon lelaki, androgen. Hormon androgen. So hormon androgen pun membantu dalam penghasilan growth hormone. So kalau kita tengok kanak-kanak kan, kanak-kanak lelaki, especially lah senang kita tengok pada kanak-kanak lelaki bila dah berumur antara 13-14 tahun kan, tiba-tiba dia orang ni meninggi. Tiba-tiba kalau dekat sekolah menengah tu, tiba-tiba jadi tinggi. Tingkatan 1, tingkatan 2 tu, yang lelaki akan spike tinggi kan, yang perempuan ketinggalan. Sebab apa? Sebab dia orang akan badan kanak-kanak lelaki akan menghasilkan androgen. Androgen sebab untuk dia punya secondary features, macam
misai kan, bentuk-bentuk lelaki dia akan jadi untuk penghasilan bentuk lelaki tu. So bila ada androgen akan stimulate growth hormone. So lagi cepatlah kanak-kanak lelaki ni meninggi kan. Okey. Dan kalau kita makin tua kan, kalau kita semakin umur kita bertambah, sebenarnya growth hormone akan berkurang dihasilkan sebab tu kita tengok kalau orang dah umur 40, 50, so nampak kan, kita akan nampak susah untuk diorang ni turunkan berat badan kan, badan dah jadi bulat kan. Sebab apa? Sebab growth hormone dah kurang sebab tu orang tua juga kalau orang tua juga dia akan mula, sebab bila growth hormone kurang, dia akan efek juga pada kita punya emosi tau. Biasanya orang yang growth hormone kurang ni dia akan mudah jadi depres mudah jadi depres, dia akan cepat lupa, dia akan cepat nyanyuk sebab tu growth hormone sangat penting. Tapi growth hormone ni tak ada jual dalam bentuk pil ke kan, pil ke tak ada sebab tu macam saya cakap tadi, macam mana cara kita nak tingkatkan growth hormone secara natural, itulah yang saya dah sebut tadi macam exercise, kita cukup tidur, berpuasa, itu antara cara-cara untuk kita tingkatkan growth hormone. Tapi kalau kalau siapa-siapa ada pernah dengar, ada juga growth hormone ni diberi dalam bentuk injection, macam bodybuilder kan, dia orang ambil dalam bentuk injection, okey. Dia tak ada dalam bentuk pil, tak ada. Biasanya dalam bentuk injection, okey. Saya rasa tu saja perkongsian saya hari ni tentang growth hormone ada apa-apa ke nak tanya? Okey. Saya rasa senang aja tajuk growth hormone ni, sebab dia berkaitan dengan kita punya pertumbuhan pembesaran pada pembentukan tulang kita, otot kita, okey. So growth hormone sangat penting, okey. Dan kalau kita buat conclusion, actually apa yang kita nak jadi sihat, kita nak tambahkan growth hormone ni adalah sama dengan cara kita nak jadi lebih sihat sebab tu kita kena exercise kan, macam saya sebut tadi lah, exercise, kita berpuasa, kita dapat tidur yang cukup, okey. Itu saja apa yang saya kongsikan hari ni. So terima kasih pada yang join. Kalau siapa yang dah sebab saya dah nak habis dah apa yang saya share hari ni. So kalau siapa nak dengar semula, boleh dengar dari awal, mungkin boleh memberi manfaat lah Okey, itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum.